Okey, dalam live ni sifu nak tunjuk cara membuat royal scallop. Okey. So royal scallop ni pun ada banyak pola. Macam ni pola yang besar. Okey, ni pola kecil eh. Okey. So nampak tu dua pola berbeza. Okey, masa bila nak pakai pola besar, masa bila pasal pakai pola kecil. Okey. So Siti. Rezim mak. Nampak? Nampak tak pola ni? Ni pola royal juga kan, tapi besar dan perlukan, of course lah, perlukan banyak kain. Ni pola royal. Okey, yang ni bila siap nanti dia royal dia bahagian atas tu dia nampak bulat. Bulat-bulat eh. Kalau you perasan ni yang saya buat royal berbutang, saya pakai pola ni. Okey, yang ni dia macam bujur sikit bahagian atas. Okey. So cara lipat kain ni untuk scallop ni, cara nak lipat kain dia. Kita lipat macam kita buat tudung eh. Kita lipat bucu ni. Yang penting bucu ni kena sama. Okay, lipat macam tu. Lepas sikit tiga. Okay. Untuk buat scallop ni, kain sesuai adalah kain mat setting. Mat setting tu berat. Okay, ni yang ni mat setting juga. Asalkan setting yang tebal dan berat. Okay, make sure kan bahagian sini. Ni, bahagian ni mesti 90 darjah. Bahagian meter kain ni. Nampak tu? You tak boleh sengit macam tu. Biar tegak nampak. Ni, 90 darjah. Kat sini. Okay. So, pada pola ni ada. Tengok pada pola saya ni, kalau you beli pola ni, mesti ada bulat-bulat tiga ni. Letak pada bahagian lipatan. Macam tu. So, kat sini tak perlu basi eh. Sini tak perlu basi. Okey, maksud pola besar ni, satu biji pola ni pakai 1.5 meter. Okey, kalau pola kecil ni, satu pola 1.25. Ini 1.5. Okey, so cara gunting. Ini saya nak pakai gunting zigzag. Eh, sebab semalam tak jatuh ke bawah. Okey, so gunting exactly. Pola. Okay, kalau pakai tangensi, okay, tak jadi tepi, tak apa. Okay, so bahagian ni saya dah jahit, dah ni. Yang ni, saya gunting biasa. Yang straight. Tak perlu basi ya, exactly. Okay. Bahagian kanan ni. Yang ni tak perlu gunting zigzag eh. Gunting lurus biasa. Kalau you tak nak pola ni berat, of course you kena pin lah. Ni kita nak cepat, kita tak payah pin. Okay, lepas tu pada pola saya ni, saya tengok eh. Ni ada tandaan dua cik ni kan. Okay, ni saya kena snap sini eh. Ini tempat kita nak pelik nanti. Saiz jarak. Okay, ni ada dua. Macam tu. Okay, setiap yang saya racik ni, saya racik lah. Kena snap-snap lah. Okay, pola ni ada macam-macam saiz, ada macam-macam arah lipatan. Okay, so dah siap acik.
Sekejap sini, okay, buka. Inilah rupa yang kita dah potong tadi. Okay, belum siap sebenarnya. Okay, sebelum kita pelik, ni kita akan pelik ke bawah ni. Kalau you rasa nak pasang rinda, pasang manis, pasang manis. Kalau pasang manis, manis atau tak, terus pelik lah, pelik ke bawah. Lipatan ke bawah. Okay, Siti gosok dulu. Kita tunjuk apabila kita dah siap nak cantur dengan helmet. Okay, siapa nak beli pola ataupun nak belajar, boleh komen nak ya. Okay, sekian dulu. Bye-bye. Assalamualaikum.